Raya dah nak dekat. Bahayalah untuk cucu saya kalau ada nyamuk. OMG, you are so cute. Tunggu! Jangan masuk lagi. Dekat dalam masih banyak nyamuk. Nanti cucu saya kena gigit. Kesian dia. Mak, tak payah risaulah. Baby kan sedang pakai Mami Purple Antimos Pants. Dengan extract serai wangi semula jadi, nyamuk pasti takut nak dekat. Wangi dan kering yang boleh bertahan sehingga 10 jam. Tak kiralah dalam rumah atau luar rumah, sarung je. Nyamuk pun tiada. Riang raya, nyamuk tiada.